أعوذ بالله من بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم يا معلم إبراهيم العلم علمنا ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع دَاوُودَ الراعلين أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا شريك له لا إله إلا هو إليه النشور أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى وما كان من المشركين شكرا جزيلا لفضيلة الأستاذ إلهام yang telah memimpin bacaan Yasin dan juga bacaan daripada surah Al-Kahfi serta disusuli dengan doa bermunajat moga-moga di awal pagi ini kita diserami dengan butir-butir ayat Quran moga memberikan kesegaran kepada iman-iman kita insya-Allah. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, saya menarik perhatian tuan-tuan pada pagi ini dalam perbincangan lepas Alhamdulillah sempat saya kupaskan secara ringkas tafsiran surah Yasin dan habis sudah surah Yasin ayat yang terakhir baliklah kepada Allah wa ilaihi turjaun kita sambung pada pagi ini insya-Allah kalau direzekikan kita kaget saya khatam 110 ayat daripada surah Al-Kahfi untuk tafsiran untuk hari ini saya ambil ayat yang pertama saja dulu daripada surah Kahfi dan Al-Fadil Ustaz Idah membacakan kepada kita surah kafir. Ada satu hadis, tapi hadis ni hadis mauquf. Siapa yang membaca surah Yasin Lailatul Jum'ah adha alahu bainahu wa baina Baitil Atiq. Siapa yang membaca surah Yasin pada malam Jumaat, malam Jumaat malam tadi, kalau itu pun sampailah hari Jumaat naik imam di atas mimbar bercahaya dirinya daripada dirinya itu sampai ke Baitul Atiq. Baitul Atiq ni Kaabah. Maksudnya cahaya tu sampai ke Kaabah dengan pembacaan surah Yasin. Tapi hadis tu adalah hadis mauquf, bukannya hadis marfu'. Hadis mauquf maksudnya hadis terhenti pada sahabat, tak sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. kalau tak sampai pun tak apa. Maka itu bermakna fadhail bacaan surah Al-Kahfi. Dalam nota saya ada saya share dalam grup Al-Mu'min dan juga Muslim eh? Mu'min dan Muslim Ada notanya sepanjang 48 slide kan lebih macam itulah Dan mustahil untuk habiskan Saya petik-petik sikit nanti tuan-tuan Kalau ada masa baca lah Untuk kita memahami surah kafi yang kita baca pada tiap-tiap hari Jumaat Tiap-tiap hari Jumaat ayatnya ialah 110 dan sedikit makluman surah kafir ni sebenarnya saya pernah masa saya berada bertugas di Islam Ipis dahulu kami staf diberikan ruang pada setiap Selasa petang pukul 2 pelajar ada perjumpaan dan staf-staf pensyarah juga kami berada di satu dewan sempat di situ pengisiannya ialah surah kafi daripada situlah surah kafi saya mula-mula edit daripada tulisan guru saya almarhum Sheikh Khalid siaplah satu buku tafsir surah kafi ada dalam nota tu saya tunjukkan buku daripada tafsir surah kafi dan saya akan kupaskan surah kafi ini berdasarkan buku itu dan selepas itu saya edit tulisan guru saya ini Alhamdulillah kita telah berjaya menerbitkan 10 juzuk tafsir Al-Quran daripada juzuk 30 sampai kalah juzuk ke 20 dan insya Allah saya masuk tahun ini ada juzuk ke 19 untuk habiskan semua 30 juzuk kalau dengan izin Allah Baik surah kafir adalah surah daripada juzuk 15 daripada al-Quran diturunkan di kota Mekah. Bila turun kota Mekah maksudnya ayat ini membicarakan berkaitan dengan tiga perkara. Pertama berkaitan dengan kerasulan, yang kedua ke ketuhanan akidah dan yang ketiga ialah hari kebangkitan. Kesemuanya itu diceritakan dalam Al-Quran Dengan kata lain Macam mana mereka menolak, nak menolak Allah Nak menolak Rasulullah Dan nak menolak hari kebangkitan, Maka mereka tolak Al-Quran Maka ayat yang pertama turun Ialah Alhamdulillahirrahmanirrahim Alhamdulillahilladzi Anzala ala abdihil kitab Wa lam yaja'allahu iwajah Qayyiman liuzira baksan syadina Sampailah ke hujung ayat Di situ ada saktah kan? dalam pembacaan kita kalau saktah berada pada hujung ayat Diberi dua pilihan Sama ada kita nak berhenti dengan Ay wajah Tarik nafas Lepas Lepas tu Liun zira baksan syadidan Boleh Ataupun nak baca dengan saktah pun boleh Ay wajah Qayyiman Sebagaimana kita baca dalam surah Yasin Man ba'athana mimmar qadina Haa Bacaan saktah Kenapa baca macam tu? Allah saja yang tahu. Kenapa kita perlu baca sakta Mungkin nak menunjukkan kepada kita satu suasana cemas. Man ba'athana dia ter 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 tercengang. Siapa yang kejutkan kita daripada tidur? Man ba'athana hadza min marqadina hadza man ba'athana min marqadina hadza ma'am sampai ke akhir daripada surah Yasin. Ayat yang ayatnya sebanyak 110 ayat. Kalau tuan-tuan baca dengan laju Dalam 18 minit Kalau baca dengan Al-Fadhil Sa'idah tadi Letaklah setengah jam eh? Setengah jam Kalau perawat-perawat yang belajar ilmu perawatan Islam Saya kata antara surah yang wajib Surah yang wajib dibaca ialah surah kahfi Amalannya setiap Fardu satu kali Bermana satu hari lima kali Berterusan sehingga satu minggu Dalam hari khatamnya pada hari Kamis malam Jumaat Bacanya tujuh kali Lebih kurang dalam lima jam Baca tujuh kali nanti tuan-tuan tidur Bangkit pagi besok kalau kan, Datang ashabul kahfi tujuh orang Pakai baju hijau dan bersalam dengan tuan-tuan Dia ucapkan Assalamualaikum Lepas tu dia pun hilangkan diri Ini bagi mereka yang nak beramal dengan surah Al-Kahfi Dan surah Al-Kahfi terlalu hebat Iaitu surah rahmat daripada Allah Dalam ayatnya ada Warabbukal ghafuruzur rahmat law yu'aqidhuhum bima kasabu la ajjalalahum al azaba lahum maw'idun la yajidu min dunihi ma'u ilah fatilkal qura ahlaknahum lamma dhalamu wata'anna limahlikim maw'idun tuhan kamu terlalu pemaaf dhur rahmah pemilik gedung kerahmatan itu pasal surah kafi kesemuanya cerita tentang amalan orang saleh yang diberikan rahmat oleh Allah subhanahu wa ta'ala oleh kerana ia diturunkan di Mekah Mekah, maka kebanyakan isinya menerangkan tentang kebenaran Al-Quran. Sama dengan surah Yasin, Wal-Quranil Hakim. Cerita tentang Quran. You percaya Quran, you berjaya. You tak percaya Quran, you tolak Quran, you akan jadi manusia yang merana. Itu yang dia kata, Lam yaja'allahu iwajah. Quran itu bukan bengkang bengkuk. Quran itu datang untuk mengajar manusia. Kita baca dalam surah Ar-Rahman, Al Al-Lam Al-Quran, Khalaqal Insan. Kenapa manusia diciptakan? Oleh sebab itulah Al-Quran turun. Retikan dengan kembarnya ialah Al-Quran. Kalau manusia tinggal Al-Quran, habis. Ikhraq bismillahirrahmanirrahim. khalaq. Bacalah dengan Tuhan yang menciptakan kamu. Dengan sistem pendidikan kita. Kalau makin jauh kita tinggalkan Al-Quran. Makin jauh kita tinggal dengan ta'ib kepada Allah. Carilah. Kita tak akan jumpa jalan penyelesaian. Makin cari, makin kusut. Makin cari, makin tak tahu alat tuju kita. Dia akan jadi cacah, merbah. Kacau, bilau, hancur, lebur Akhirnya mesti manusia pada Al-Quran. Al-Quranil Hakim. Atau al Al-Quran. Khalaqal Insan. al Bayan. Al-Quran menyuluh laluan kita. Pasal saya ambil tajuk ni tak tahulah tuan-tuan faham bagaimana saya faham. Eh? Al-Quran penyuluh menyala. Tak tahu tuan-tuan apa punya tajuk. Eh? Al-Quran penyuluh menyala. Penyuluh tu terselite lah. Ada terselite yang tak ada bateri tak menyala lah. Jadi Al-Quran penyuluh yang menyala. Yang menyala uh, apa tuan yang uh, apa tuan KPPM kita Dr. Azam menyala menyala eh nyala orang tanya, nyala tu apa nyala tu adalah api dia boleh mati ulama adha eh, surah baqarah kullama adha alahum mashaufi Allah Taala nak berikan kepada seorang itu hidayah dia bagikan satu lampu dia akan menyala dalam diri dia bagikan lilin kullama adha adha menyala mashaufi berjalan bila mana api itu padam meraba-raba balik oleh sebab itu kita masuk rumah ketika tak ada elektrik, cuba berjalan. Padahal rumah tu rumah kita. Kita tahu mana meja, mana kursi, mana almari. Tapi langgar juga kerana gelap. Bila ada saja touchlight dia akan menyala. Tapi touchlight itu mesti ada bateri. Kalau ada bateri dia tak menyala. Maka Al-Quran itu adalah touchlight untuk menunjuk jalan kita. Lintasi titian sirap. Dalam keadaan gelap gelita, api neraka hitam legam. Panas dan hitam legam, tak ada cahaya. Bagaimana nak melintasi laluan sirat itu? Maka Allah Taala berikan kepada mereka nurun yas'a baina aidihim wa bi aymanihim qalu rabbana atmim lana nurana ya Allah sempurnakanlah api ini sehingga nyala angin sampai ke hujung sana. Manakala orang munafikun wal munafiqat yaqulu lil ladzina munafiqun lil mu'minina tunzurna tunggu kejap intazirna tunggu sekejap naktabis min nurikum kila rji'u wara'akum fal tamisu bainahum tunggu sekejap nak pinjam lampu kamu kami gelap tak boleh kamu patah balik ambil di belakang sana ada lampu bila dia patah balik pintu tu auto bila dia masuk dia tolak tapi bila nak patah balik pintu tu tendang balik mereka jatuh dalam api neraka itu masa titian sirah yang memerlukan sangat cahaya maka Al-Quran lah yang menyinari kita Puasa baik, zakat baik, haji baik. Bila kita mati tak perlu nak puasa lah. Puasa macam Al-Fatih, Usaidam selalu puasa. Ha, jadi bagus puasa. Di dunia. Jangan di akhirat sibuk nak bawa duit. Nanti jangan lupa tau. Bagi duit syiling kat mak nak derma dalam kubur. Dalam lian lahat tak ada derma. Yang ada dalam lian lahat ialah baca Quran. Ikra' warataki waratil. Kama akun taturatilu fid dunia. Fa inna fi akhiri ayatin taqra'u biha. Apa Allah Ta'ala kata eh, Rasulullah kata dalam satu hadis. Baca. Ulang Rotil, rotil, waratil Quran atau tertila, wartaki dan naik. Sebagaimana kamu baca di dunia dahulu. Rupa-rupanya orang yang sentiasa melazimi dirinya membaca Quran di dalam kubur alam barzakh Allah Taala bagi peluang kepada dia baca. Kamu boleh baca, orang lain tak boleh. Orang lain tidur bagaikan tidur pengantin. Nam kal aris manakala kamu yang menjadi rutin harian kamu membaca Al-Quran, Allah Ta'ala bagi peluang kepada kamu untuk membaca Ikhra' bacalah Waratil Kama kun tatu ratilu fit dunia Sebagaimana kamu baca di dunia dahulu Wartaki naik Makin baca makin naik makin naik makin Itulah kelebihan bagi orang yang Mendazimi dirinya membaca Al-Quran Al-Quran menegaskan dasar tauhid Kepada Allah dan iman Ia juga menggariskan kesesatan yang perlu dijauhi serta menekankan konsep amal soleh dan kesannya kepada individu dan keluarga. Oleh sebab itu surah kafi nanti ada di bawah tu tema-tema tuan-tuan boleh tengok eh saya cuba buat analisis sikit ayat 1 hingga 5 berkaitan Quran ayat 8, 6 hingga 8 berkaitan hijasan dunia 9 hingga 12 berkaitan dengan cerita ashabul kahfi 13 hingga 16 remaja dan kemanisan iman ayat 17 dan 18 kehebatan petunjuk ilahi ayat 19 ke 20 tidur merupakan nikmat Allah dan sebagainya sampai tengok bagaimana Allah Taala kupaskan di dalam surah kafi 110 ayat itu di bawah empat cerita cerita pertama ashabul kafi cerita kedua pemilik kebun cerita ketiga tentang nabi Musa dan Khidir di dalam tu selit cerita zulqarnain dan akhirnya penutup innallazina amanu wa amilus salihat kanat jannatul firdausi Sesungguhnya orang yang beriman dan beramal saleh, aku akan berikan kepadanya syurga yang terhebat, yaitu syurga Firdaus. Innal ladzina aman. Sebelum dia tu, tadi kita baca akhir 10 tadi, al hunabbiukum bil akhsari na'amala. Alladzina dhalla sa'yuhum sa fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Nak tak aku cerita kepada kamu, orang yang paling rugi. Allah Taala sentiasa gambarkan kita hidup di dunia ni macam orang berniaga. Dia ada nasi lemak. Ada masa untung, ada masa rugi. Rugi bermakna dia tak dapat balik modal dia. Tapi paling rugi dengan meja-meja kursi semua terbang masuk longkang. Habis. Ini orang paling rugi. Oleh Ta'ala kata, nak tak aku cerita kepada kamu? Orang yang paling rugi. Mereka ini merasakan amalan mereka itu terbaik. Sebenarnya, sebenarnya di sisi Allah tak ada nilai satu sen pun. Wa qadimna ila ma'amilu min amalin. Faja'alna hu haba'an mereka pergi di hadapan Allah. Allah dia seret macam kita nak naik kapal terbang tu. Seret beg kita. Allah ni tengok amalan aku. Terlalu banyak di dunia dahulu. Cuba tengok, cuba tengok. Dia membuka zip dia nak tengok barang dalam beg amalan dia tadi. Dengan zakat, puasa, uh, tahajud macam-macam lah. Akhirnya bila dia buka haba dan debu yang berterbangan. Tak ada satu sen pun untuk dapat dia nilai untuk jadi pemberat kepada uh, melayakkan dia masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Tema di situ sebab itu kita pergi kepada penceritaan Al-Quran yang mana dalam penceritaan surah kahfi ini, kita tahu surah kahfi ini sebab turunnya ialah kerana orang kafir Quraish dah tak ada modal dah nak lawan Nabi. Lawan kalah, lawan kalah. Jadi mereka kata, macam mana eh? Jom. Dia dapat satu idea, kita pergi jumpa orang Yahudi dekat Madinah. Orang Yahudi, uh, apa sahabat kutub, eh, mereka ni pun milik. Kita, kita taurat, mereka tahu. Mereka yang pergi itu ditaja lah, ya. ditajol oleh uh, keuangan dana daripada kafir Quraish. Yang perginya ialah dua orang. Satu Nadr bin Harith. Yang kedua Uqbah bin Abi Mu'aid Nadr bin Harith bukan calang-calang. Orang yang hebat. Dia pernah diutus pergi ke Rom. Pergi ke Parsi. Mencari cerita-cerita dongeng. Bila Rasulullah sebut cerita, tuan-tuan jangan dengar Muhammad ni tak guna punya. Dengar cerita daripada saya, dia pun cerita tentang Kisah-kisah yang berlaku di Farsi Macam Kalilah wa limnah. eh, Kita baca buku cerita uh, Macam, macam Alful Lailah Walailah Lepas kau macam tu pun cerita Kau orang dengar cerita-cerita dongeng lah kau ni Macam kancil dengan buaya Tak logik langsung Kancil kata buaya bangun Nabi Sulaiman panggil kau Tak logik lah kan? Akhirnya mereka balik kepada Rasulullah Dia kata tak balik Kita pergi cari cerita baru Akhirnya cerita itu berada di eh, Madinah bersama dengan ahli kitab Mereka pun pergi Nadrubun Haris Seorang yang suka mencari cerita-cerita dongeng untuk lawan Rasulullah. Yang kedua, Uqbah um bin Abi Mu'aid. Uqbah um bin Abi Mu'aid ini dia kawan rapat Nabi sebelum kebangkitan. Dia pernah masuk Islam. Dia buat satu kenduri. Dia suka bagi makan orang. Dia buat kenduri, dia jemput Rasulullah. Datanglah. Rasulullah kata, aku tak akan datang rumah kau. Kecuali kau mengucap dahulu. Akhirnya dia pun mengucap masuk Islam. Rasulullah pun pergi makan. Dia ada kawan rapat dia. Umayyah bin Khalaf nama kawan rapat dia. Umayyah ni, bila dia balik daripada berdagang apa dia dengar kawan rapat dia oh, Uqbah ni pernah baik dengan Nabi, jemput Nabi datang rumah dan masuk Islam. Qad ya uh, apa tadi? Ya oh, Uqbah, kamu telah sobat. Sobat ni telah kamu masuk Islam ke? Ikut ajaran mama Dia kata tak, aku pasal nak ajak dia makan akhirnya aku masuk Islam. Kamu dengar sini. Kita putus bukan lagi sahabat kita berdua kecuali kau pergi jumpa Muhammad, kau ludah muka dia. Dia punya syarat. Kau pergi ludah. Oh kebah benuh Abi Mu'ad. Tuan-tuan ingat nama dia. Dia nak ludah muka Nabi SAW. Akhirnya dia pergi. Dia pergi cari Rasulullah. Dan dia jumpa Rasulullah. Dia ludah. Dia ludah. Ailio dia ludah tadi. Apa Jutan balik pada dia. Dia kena muka dia dah merah. Akhirnya dia mati dengan air ludah dia sendiri. Itu Uqbah bin Abi Mu'ayyid. Tapi sebelum dia mati, dia diutuskan pergi ke Madinah untuk mengambil cerita-cerita untuk patahkan hujah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya orang Yahudi kata gini lah senang. Kamu tanya dia, kalau dia betul-betul Nabi dia boleh jawab tiga soalan. Pertama berkaitan berkaitan dengan Ashabul Kahfi, yang kedua berkaitan dengan Zulkarnain dan yang ketiga berkaitan dengan Ruh. Yasalunaka anir ruh. Kamu tanya tiga perkara ini kalau mereka dapat jawab Bermakna, kalau dia dapat jawab, bermakna dia Nabi. Akhirnya balik. Balik Muhammad sini. Kami ada cerita baru tentang kamu. Dia pun tanya soalan. Rasulullah memang kan? Rasulullah dia tak tahu apa. Dia tunggukan wahyu. Besok aku bagi tahu. Rasulullah pula tak sebut. Insya'wala takuna li syai'in inni fa'inun fa dhalika ghadan illa an Allah. Rasulullah pula tak sebut. Insya'Allah besoklah. Besok tunggu kat kedai kopi mamak mana entah. Hajaris ke apa ke tunggu. Tak ada. Mana Muhammad cerita semalam? Eh, belum. Esok esok lagi. Esok, esok, esok. Sehingga 15 hari. Bayangkan tuan-tuan. Bagaimana Rasulullah diterjah macam tu. Mana malaikat tak datang-datang bawa ayu. 15 hari. Kalau kita agaknya pergi kursus. Mana bini ni tak angkat-angkat ni satu hari. Seminggu bini tak angkat. Dua minggu. 15 hari dua minggu. Eh rasanya macam tak betul ni. Macam kucing hilang anak mencari. Mana ni telefon tak angkat ni. Ini Rasulullah mencari-cari. Mana Jibril? Mana Jibril? Dah orang Ya apa Kristi Kurish uh, dah hentam Nabi. Akhirnya turunlah satu surah 110 ayat. Tapi Allah Taala tegur. Hebat sangat ke cerita Ashabul Kahfi tu? Sehingga tengok eh Allah Allah Taala cukup cantik dia tegur Rasulullah. Ya Rasulullah, kamu dah tunggu-tunggu cerita Ashabul Kahfi itu, hebat sangat ke cerita tu? Yang menyebabkan kamu sampai tak boleh makan, tak boleh tidur, tak boleh apa. Hebat sangat ke cerita itu? Allah Ta'ala mari aku nak cerita Ashabul Kahfi. Seorang tiga tujuh orang remaja mempertahankan agama. Lantas nak dikejar oleh rajanya. Allah kata kata, Fa'wu ilal kahfi. Fa'wu pergilah masuk dalam gua. Yang lakum rabbukum min rahmatih. Wa yuhayi lakum min amrikum mirfaqah. Di situlah nanti kita akan di Di situlah nanti kita akan tuan-tuan naik rumah baru dan lah sebagainya baca surah kafi insyaAllah pencuri tak boleh masuk kalau dia masuk dia jadi ashabul kafi tak boleh keluar duduk situ tidur 300 tahun tidur itu yang kita kadang-kadang kita tengok umur orang pencuri ni tak boleh keluar tak jumpa pintu Kaya -kaya dia akan jadi macam ashabul kafi tapi tuan-tuan janganlah sekali tu je baca dah baca dah cukup dah tak boleh eh, kena baca sekali kereta pun bukan sekali taruh minyak saya dah isi dah minyak itu kering hari tu dah isi memang lah dah isi kering baca lagi oleh sebab itulah Ustaz Usaidang sebut baca setiap Jumaat. Tuan-tuan baca eh. Kalau dapat hafal macam Ustaz Usaidang, uh, alhamdulillah. Baca hafal 110 ayat bukan banyak pun. Bukan banyak pun. Tuan-tuan hafal 3 hari boleh ingat eh, boleh ingat. Ada masa lagi sikit lagi Tuan oh, dan Abin dah. Sikit lagi. Sebab turun surah kafir bertemu dengan pendeta sudah. Okey, kita pergi kepada kesimpulan lah. Nanti tuan-tuan baca. Penat ni saya tulis ni pukul 1 semalam saya send ni. Ha, tuan-tuan baca. Al-Quran sebesar-besar nikmat Allah. Tengok bagaimana Allah Ta'ala sebut di awal surah kafir. Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah. Allah Ta'ala puji diri sendiri. Kita jangan puji diri sendiri. Tengok aku yang buat. Tanpa aku kau orang tak ada apa-apa. Jangan. Itu manusia penuh dengan kelemahan. Jangan kita angkat. Naik bakul, bakul, bakul. Apa semua tak boleh. Manusia kita tak boleh. Kerana kita tak layak untuk puji diri kita. Oleh sebab itu kalau orang puji kita pun Arab kata apa? Al-madhu bidayatu syatimah Memuji itu bermulanya satu kejian Oleh sebab itu orang puji kita Cepat-cepat dalam diri Astagfirullah aku tak ada apa-apa Cakap macam tu ha, ah, See you see my leg Itu ah, tu kacau eh? Tengok kaki dia tu Jangan Allah Ta'ala boleh Kerana Allah Ta'ala berhak untuk dipuji Maka Allah Ta'ala ajar kita untuk puji Allah Alhamdulillah Kenapa puji Allah? Allazi anzala ala abdihil kitab yang telah menurunkan Al-Quran kepada hamba-Nya. Hebat sangat ke Al-Quran ni? Ya, dialah memandu hidup kita. Tanpa Quran mungkin kita dah berjadi macam monyet, anjing, kasar lagi. Ini nak pindah tempat. Tak tahu mana hidup. Kata Buya Hamka, kalau hidup sekadar hidup babi di hutan pun hidup juga. Kalau hidup sekadar makan, monyet pun makan juga. Bukan macam tu. Kita hidup, ada tujuan arah tuju kita maka Quranlah pandu kita kata tadi menjadi penyuluh laluan untuk kita menjalani kehidupan dunia ini yang akhirnya di akhirat nanti kita akan dapat sembahan cahaya daripada bacaan Al-Quran tadi. Jadi itulah tuan-tuan yang dapat saya kongsikan pada pagi ini. Slide-nya panjang, tak apa. Tuan-tuan baca ada masa tu. Sambil-sambil tu, kurangkan membawang, banyakkan membaca. Moga-moga kita bermula dengan surah kafi ini. Tuan-tuan, insyaAllah kalau direzekikan, dapat kita khatam satu tahun surah kafi 110 ayat. Tuan-tuan baca, tuan-tuan faham. Tak nak ke? Kita masak, kita rasa makan sekali. Ini masak tapi tak makan. Apa perasaan? Dah masak tak makan. Surah Kafi, kita baca, kita masak dan kita makan dan kita faham apa ayat Quran. Kerana kata keseluruhan surah kafir itu cerita tentang amalan soleh. Kenapa budak itu, anak yatim piatu, apa harta bapak dia duduk bawah, dijaga. Bila Nabi Musa bangkit, bangunkan balik dinding yang runtuh itu, minta upah Allah Ta'ala tegur Nabi Musa. Jangan ambil, ini harta anak yatim. Waka na'abuhumah solehan. Kerana bapak mereka orang soleh. Bapa mereka orang soleh. Kehebatan orang soleh Allah Ta'ala akan jaga kita. Jaga harta kita. Jaga anak-anak kita. Dan jaga kesemua diri kita. Sehinggalah dibawa menuju bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Moga-moga eh, kita semua mendapat peralihan simpahan kesolehan tadi. Itu saja yang dapat saya kongsikan pada pagi ini. Yang baik itu sudah semestinya datang dari Allah. Ada lemah dan kurang. Ampun dan maaf. Aku lukau lihada wa astaghfirullah al-azim liwalikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya pulangkan balik kepada Tuan Pengurusi kita. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi